apa namanya kebanyakan orang mundur ke belakang tinggallah ahli keluarga bila dia tidak diperangi oleh tentera Yazid yang begitu ramai sampai hampir seluruh keluarga ditinggal. sebenarnya inilah timbul Syiah dari sini saya membaca buku ini adalah daripada Dr. Aisyah binti Syah dia menemukan awal timbulnya Syiah bila semua keluarga keturunan Selina Ali ini tumpas di Karbalah dibunuh oleh tentera Yazid melainkan yang hidup antara anak cucu kepada Sayyidina Ali melalui Hasan Hussein satu saja Ali Zainal Abidin Nah, tu. yang lain-lain yang kecil-kecil mungkin ada yang tinggal Ali Zainal Abidin itu umur sampai 10 tahun lagi maknanya yang budak itu pun waktu dia itu dia demam kalau dah dia bunuh juga budak kecil kemudian yang bersama Hussein adalah adiknya Zainal jadi Zainab itulah yang meratap dan merintihkan pengkhianatan orang Irak. Sampai hati kamu wahai orang Irak. Kamu memanggil kami ke sini, kamu khianatkan. Kamu merasa ini kamu tidak berdosa. Cakap daripada Zainab ni Membuat timbulnya yang amalan orang syiah sampai sekarang. Menyesalkan tentang kematian Hussein. Mereka merasa berdosa. Bahawa mereka telah mengkhianati Hussein. Itu yang dia pukul-pukul. Kini -pukul. okay, itu bukan pukul-pukul dengan kayu ya. Pukul dengan pedang sampai belah-belah badannya. Belakang tu kan? ada dalam YouTube. Ya. Kan? Kerja orang Syiah dalam sepuluh haram tu. Kan? Ha. Memang mereka menyesal. Ha, menyesal lah, tak ada guna lagi dah. Itulah yang amalan Syiah. Okey. amalan Syiah tadi Abdullah bin Sabak mula yang berontak daripada zaman Sayyidina Usman. Dia jugalah seakan-akan orang yang berada di dalam tentera Sayyidina Ali. Tapi pada masa yang sama Dialah yang menyusupkan ajaran-ajaran sesat Kata dia Ali ini Sepatutnya dia menjadi Nabi nah, Bukan Nabi Muhammad SAW Itu namanya ajaran itu Syiah Sabaiyah Daripada Allah Nabi Dia lebih mulia daripada Nabi Muhammad Tapi Jibril itu salah hantar Dia tengok dia makna dia terbalik kepada Ali Yang terbalik kepada Nabi Muhammad itu yang sara'iyah Alhamdulillah bin Itu daripada mula dia ya. Yang memberontak kepada Sedina Osman Batu api dia, dia. Yang menyanjungkan Sedina Ali Sedina Ali kalau jumpa dia Memang nak bunuh dia Apakah dia dia mati tak? Ya. Sedina Ali yang suruh bunuh dia Tak silap saya eh. Alhamdulillah bin Saya tak pasti yang cerita Alhamdulillah bin Ini dalam sejarah Kemudian tuan-tuan Yang timbul syia di zaman Sedina Ali yang nak memuja-muja Ali tak ada Sedangkan Ali tak nak dipuja Tak nak disanjung-sanjung Dia tak pernah mencaci sahabat-sahabat Jadi yang timbul tu adalah Selepas kematian Sedangkan Ali Dan terutamanya selepas kematian Sedangkan Hussein. Nah, ha, Cucu lagi Yang adalah mereka ini diselar oleh Zainab Binti Ali Sampai hati kamu anaknya -anak membuatkan Apa nama dia Anak cucu kepada Ali semuanya terkubur di bumi Karbala. Ha, itu sampai hari ini tuan-tuan tengok orang Syiah bawa kalau tak kayu batu dari pada Karbala ni. Karbala bagi dia adalah tanah suci. Selepas Mekah Madinah dengan apa lagi? Baitul Maqdis. Dia, uh, dia Karbala. Ha. Karbala tu dari benda dua kalimat karbun wa bala. Karbun tu maknanya apa nama kesusahan, bala dan bencana. Jadi susah dan bencana Tanah tu namanya Karbala Dulu bukan namanya Karbala Tak tahulah kalau nama Karbun Karbala Memang tanah tu tak elok Tapi setahu saya Karbala tu lepas peristiwa Itulah yang menjadi Apa, -apa nama dia Timbul syiah Okey, kerana dia syiah ini kita nak melihat Ada di kalangan mereka Yang begitu fanatis dengan Sedina Ali Apa kata mereka semua sahabat-sahabat ni telah selepas kematian Rasulullah telah murtad Melainkan tiga. Jadi tiga tu mereka ni tersilap. Tak termasuk Zainal Ali tiga. Jadi kalau ikutkan ni mereka mengkafirkan Zainal Ali. Ada Miqdad salah satu ni Ah, ha, siapa lagi? Abu Zar Salman. Ya. Yeah. Ha tiga orang ni saja yang tak kafir yang lain jadi murtad semua. Bila dah dia Okey ada pula riwayat yang lain termasuklah maknanya pengikut Ali ni banyak dikit. Abu sebelas ke atau apa belas orang yang tak tak murtad lain yang murtad. Itu satu. Jadi oleh kerana itu mereka ni Syiah ni tak sama dengan kita. Kita bila meriwayat hadis melalui siapa? Melalui sahabat. Mereka tak terima. Sebab sahabat ni dianggap dia sudah kafir mereka Ha tu. Melainkan hadis-hadis melalui Salman Al-Farisi, melalui Miqdad, melalui Abidhar Tapi orang-orang ni Salah satunya syiah ini adalah mazhab paling pembohong di dalam dunia Islam Maksudnya mereka asas dalam agamanya tak ada lain Berbohong Macam sekarang ni lah Pemerintah yang di Mesir yang rapas kuasa Dan tu tak ada lain cara dia nak dapatkan kuasa tu Menumpah mutar balikan Apa nama ni? Fakta Orang yang baik sebut jahat Orang yang jahat cakap baik Ha, Jadi syiah Dia nak mencari agaknya pengaruh Di antaranya orang-orang ini Mereka hadis-hadis Memasukkan hadis-hadis Disandarkan kepada Rasulullah Melalui jalan Ahlul Bayt Ahlul Bayt ini maknanya daripada Anak Ali Zainal Abidi tadi Melalui jalur-jalur itu -jalur sajalah yang betul ni. Yang lain tak ada yang sahih ha, Padahal Ali Zainal Abidi itu bukan tokoh syiah Tokoh Ahlul Sunnah tapi itu disandarkan bagi orang syiah imam keempat Imam pertama Ali Imam yang kedua Hasan, Imam ketiga Hussein Imam yang keempat Ali Zainal al-Abidin Ali Zainal al-Abidin ada dua orang anak Jadi satu yang pergi ke Zaid Yang satu lagi pergi ke Ja'far Abu Ja'far al-Baqi al Itu nama satu mazhab satu Ja'fariyah Yang Imam 12 yang banyak di Iran sekarang ni Namanya yang berimam kepada 12 Atau Imamiyah Manakala Zaid tu yang kita sebut Zaidiyah Yang Zaid ni yang pengikut menyandarkan kepada Zaid ni Zaidiyah menyebut bahawa Ali bukanlah maknanya walaupun dia terbaik di kalangan sahabat Nabi tapi bukan bermakna khalifah yang sebelum dia adalah tidak sah <tuh> tapi bagi yang pengikut Ja'fari Ali tak ini semuanya adalah tak sah mengambil merampas kuasa yang sepatutnya Ali mereka mereka rekalah hadis-hadis menyebutkan Ali Nabi, Nabi Muhammad SAW telah berwasiat kepada sahabat-sahabat Nabi -sahabat bahawa bila dia meninggal Ali lah sebagai pengganti. Jadi mereka ni telah berpakat semua. Apa nama? Sepakat dan semua orang Syiah ni menganggap sahabat-sahabat ni telah berkonspirasi tidak mahu menaikkan Ali. Ha nah, itu membuatkan mereka ni kufur ni. Sebab mereka bagi orang-orang Syiah bab imamah atau khilafah itu adalah termasuk dalam bab akidah bagi kita ni adalah bab dalam bab ibadat ataupun di dalam bab muamalah. Maknanya kita semua kalau tak ada imam, tak ada pemimpin, kita semua berdosa. Tapi bukan kita semua kafir. Jadi bagi orang Syiah ini, tidak. Kalau kita tidak ada pemimpin, kita semua sampai tahap kepada keluar akidah. Jadi mustahil Nabi tidak melantik orang yang selepas dia. jadi Nabi yang melantik orang selepas dia adalah Ali. Tapi ini adalah telah di apa Maksudnya, dilenyapkan oleh sahabat-sahabat. Tu mula dia adalah hadis-hadis yang Nabi menyebut bila Nabi melantik Sedina Ali untuk juru bicara Nabi pada haji yang sebelum Nabi haji haji wada tu haji 10 kan tahun 9. Sedina Ali yang Nabi putuskan Okey. Yang kemudian ada peristiwa apa? Bi'ru apa tu? yang Saidina Ali menyebut engkau adalah wali ada tu engkau adalah waliku maknanya saudaraku waliku orang yang paling rapat memang Saidina Ali dari segi manaqibnya kita harus sunnah tidak pernah mempertikaikan sahabat yang amat hebat terlalu hebat Maksudnya, macam anak Nabi menantu Nabi sepupu Nabi Nadu. amirul mu'minin orang yang pertama memulai Islam di kalangan kanak-kanak kalangan orang muda dan remaja Ahmad Soleh banyaklah kelebihan sedina hari. keimanan ketakwaan dia memang kita tak ada tapi kita tidak pula meletakkan bahawa dia di atas kepada Abu Bakar jadi tuan-tuan satu syiah ni menganggap bab imamiyah dan khilafiyah ni bab akidah jadi mustahil Allah Ta'ala dan Nabi tidak melantik orang selepas Nabi Muhammad Wasallam. jadi orang yang Nabi lantik itu bagi mereka adalah Ali padahal sepakat dah kita harus sunnah Nabi tidak pernah melantik siapa malah kalau kita nak melihat apabila Abu Bakar itu lebih dekat sebab ketika Nabi sakit Nabi tak nak ditukar kepada siapa pun Abu Bakar Nabi suruh Abu Bakar menjadi imam Abu kata Aisyah Ya Rasulullah Abu Bakar ni dia lembut hati bila dia berdiri di tempat kau nanti dia menangis yang itu kata Nabi kamu ni adalah sawahibu Yusuf Orang yang paling, paling banyak bertipu helah Aku suruh dia Abu Bakar kau pula suruh Dia suruh Umar Suruhlah Umar ya Rasulullah lah -hari -hari. Suruh Abu Bakar ha, itu. Nah, Nampaklah itu Nabi 17 waktu Nabi tak solat Yang menjadi imam Solat berjemaah maksudnya Adalah Abu Bakar Bukan Ali, bukan Umar, bukan Usman, bukan sahabat ini. Bukan sahabat yang sedap baca Quran Ubay bin Kaham ke Abu Musa al-Ash'ari ke Abdullah bin Mas'ud tu orang yang sedap baca Quran. Tak. Abu Bakar. Abu Bakar ni kalau dia baca kan, salat kadang-kadang dia -kadang banyak menangis. Tak, Nabi dia tetap suruh dia. Seakan-akan isyarat daripada Nabi siapa yang menjadi imam dalam agama kamu. Dia juga imam dalam dunia. Maka dunia wian kita kalau buat dalam agama. Tapi orang syi'ah tak. Jadi saya nak ringkaskan. tu salah satunya kita berbeza dengan syi'ah. Satu dia telah banyak mengkafirkan sahabat kerana sahabat telah berkonspirasi. Kerana urusan akidah, urusan khilafah ataupun pemimpin ini, pemerintah ini adalah urusan akidah. Mustahil Al-Quran dan Nabi tidak menentikan atau tidak menentukan orang yang betul ditentukan. Okey. Dan kemudian, kerana mereka mengkafirkan sahabat-sahabat, mereka tidak menerima semua riwayat daripada Rasulullah, melainkan jalur mereka. Padahal jalur mereka ini yang mereka anggap bagi umat Islam banyaklah apa namanya kepalsuan-kepalsuan. Okey. Yang kemudian, apa lagi yang kita syiah Syiah ni nak untuk nak menyokong mereka Bahawa Quran yang ada sekarang ni Ada namanya Masab Fatimiyah Yang lagi serah kepada Fatimah Tapi hal ini telah sepakat sahabat Mengambil Masab Fatimiyah ni kata bukan ini, Adalah tiga kali ganda daripada Quran ni sekarang. Yang kita sekarang ni ada sepertiga Kita perlu Mana Manakala yang 60% yang lain itu Satunya memuji Ali Satunya mencela sahabat-sahabat ada pula kerja Allah Ta'ala Sebenarnya tu Menurunkan Al-Quran seperti go untuk mengutuk sahabat-sahabat Nabi Muhammad Seperti go untuk um memuji Ali ah, Seperti go lagi yang kita baca sekarang Tu Ada orang-orang syiah Tapi mereka ni tak berani mana Quran ni Maka mereka berpegang Untuk sementara waktu berpegang dengan perpura kita Taqiyah Taqiyah tu adalah berpura pura Kita ni berkawan baik Padahal dari belakang kita ya? memusuh Itu taqiyah Okey. Tu orang-orang Syiah. Apa lagi? Kerana sahabat Nabi ini dianggapnya kafir telah berkonspirasi bagi mereka pula yang di belakang-belakang tu entah zaman bila adalah menjadi satu pahalun apabila sudah sebut nama Abu Bakar Umar mereka laknat. Bila sebut Abu Bakar mereka laknat Abu Bakar. Bila sebut Umar laknat. Bila sebut Umar mereka laknat. Muawiyah tu bagi dia kafir jadah ha. <laughs> ya. ha. Jadi tu tuan-tuan apa nama agama orang Syiah. Jadi satu yang akidah yang kita tahu dalam kitab kita kita akidah imamah itu bagi dia adalah masalah pokok wajib Allah Taala melantik atau Nabi Muhammad SAW ini telah diselawat. Yang kedua Al Quranul Karim sekarang ini tidak sempurna hanya seperti itu. Nanti imam yang 12 tu akan keluar membawa yang dua bertiga Al Quran. Yang ketiga bagi mereka ni pengganti Rasulullah itu mula daripada Abu Bakar Ali sampai kepada Imam yang 12 Hasan al askari yang hilang sekarang tu itu bagi mereka adalah maksud orang-orang di belakang termasuklah Khomeini menyebut imam-imam mereka ni lebih tinggi kedudukan daripada Nabi-Nabi dan Rasul Imam yang 12 terbelik termasuk cakap Khomeini sendiri so, And kita nak sebut imam-imam Khomeini, imam ni imam Rasyia, bukan imam kita Abu Sunnah. Sebut so, ni saja. Banyak sangat sebut namanya imam. Sebab so, dia pun mencelur sahabat-sahabatnya. Itu bagi mereka. Yang kemudian ada prinsip mereka ni dalam akidahnya taqiyah. Taqiyah ini orang syiah takkan pernah mengaku dirinya syiah kalau depan orang Abu Sunnah. Mustahil. Sebab bagi dia taqiyah itu adalah wajib. Ha, itu dia. Ada dia sebut di dalam Al-Quran ada taqiyya illa anta taqu minhum tuqah. Melainkan kamu maknanya takut kepada mereka untuk nak menghindarkan diri, boleh kamu bertaqiyya. Oh taqiyya dalam umat Islam itu bukan dalam ahlu sunnah, bukan taqiyya yang adalah syiah. Taqiyya dalam syiah itu bagi, macam kita sebut penipuan. Taqiyya bagi kita, kita senyap saja. Macam sahabat-sahabat Nabi yang bayar akabah yang kedua yang datang dari Madinah umat Islam dan ada lagi orang yang belum masuk Islam dari Madinah bila orang kafir Quraisy tahu Nabi telah berbayar dibayarkan oleh orang-orang Islam dari Madinah dan itu, orang Quraisy menyiasat menyiasat di antaranya pemimpinnya Abdullah bin Ubay ketika itu belum masuk Islam pernah berlaku kamu berbayar kepada Muhammad mana mungkin orang Madinah takkan buat apa-apa namun ini ketika itu Madinah yang terima melainkan seizinnya tak ada tapi umat Islam yang masuk Islam yang telah masuk Islam memang mereka ada berbayar saling tengok aja muka Bila orang dia tak sebut iya, tak sebut tidak. Itu mana taqiyah Taqiyah itu kita cakap tidak, nah, kita cakap iya tak. Kalau kita iya, ha, nah, senyaplah. Ini tidak dia sanggup bohong. Iya cakap tidak, cakap tidak ia cakap iya. Itu taqiyah adalah dalam orang syiah. Bagi dia ini adalah prinsip. <coughs> itu yang susah dalam orang syiah. Kita dalam pakat pakat biar macam tu, ya. Belakang tak jadi lah ha, Itu yang dah puas kita bila Ada dulu Takrib Bain Ahli Sunda Wasyia ah. kan? Nak mendekatkan dua bazahab ni Dah berapa kali dah Sekali okey bertemu Pusingan yang kedua okey Pusingan ketiga mereka tak datang Mereka KO lah ketiga tu ha, Memang takkan mungkin Dalam perdebatan ilmu Orang Ahli Sunda kalah dengan Tak pernah takkan mungkin Nah itu jadi kita ada hujah Banyak hujah ini Hujah Nas Nata. Kalau mereka tak berang pada hadis Cukup pada Al-Quran Mereka kata duduklah ha, okay. Jadi Itu yang kita sebut Syiah Yang kemudian tadi Apa lagi? Akidah ha, dia Satu Quran tu tak lengkap ha, Imam-imam mereka ni maksud Lebih daripada Nabi dan Rasul Prinsip taqiyah Kemudian mereka menganggap sahabat-sahabat Nabi itu adalah berkonspirasi. Sama ada zalim atau kafir atau fasik. Apa lagi yang kita nak lihat ajaran mereka ni? Wilayah tu sah? Wilayah tu yang tadi lah, bab khilafah tu. Uh, wilayah tu makna wali. Makna selepas Nabi adalah Ali. Ada lagi, sampai masih ingat. Itu yang prinsip. Tapi yang ke belakang ni kita semakin jauh perbezaan kita dengan syiah. Mereka ada agama dia lah macam kita orang Melayu jugalah. Bila sebut orang Melayu, awak mazhab apa? Mazhab syafi'i Tapi kita salah satu dia Yang bertentangan dengan mazhab imam syafi'i sendiri Bagi kita Di negeri Melayu ni Bacaan-bacaan boleh transfer pahala dia kepada Orang yang sudah mati Imam syafi'i sendiri Imam syafi'i sendiri Dengan murid-muridnya Tidak sampai transfer Zikir, bacaan-bacaan Melainkan doa bagi okay, contoh lah, kita kan lah. okay. Dalam mazhab syafi'i Paling keras Tidak membolehkan kita mengadakan Jamuan makan sempena kematian Paling keras dalam mazhab Mazhab ni mazhab syafi'i nah, Tapi kita mengaku mazhab syafi'i Kalau mati Hari pertama, kenduri Hari kedua, hari ketiga, hari ketujuh ha? Jadi syiah pun macam tu juga Mereka ni yang di dalam bukunya Tak seteruk dengan amalan dia Amalan-amalan yang di belakang ni pula yang semakin ekstrim ulama-ulama dia menambah-nambah tu makanya orang Syiah ni dulu ulama-ulama menyebutnya dua satu rafidah orang yang menolak untuk diajak kepada jalan yang benar memang tu prinsip dia yang kedua mereka ni sebutkan apa nama dia mubtadi'u orang ahli bidah sebab agama dalam Syiah ni ada banyak tokoh tambah dalam Syiah jadi sekarang ni Syiah pula terbagi-bagi sampai kepada berpuluh-puluh di antara bahagian-bahagian itu yang sudah keluar Islam seperti Ismailia, seperti Deruzia, seperti uh, ini Alawia yang di di apa nama Syria Nasiria itu semua ada keluar dari Islam. Derus tu tak ada Islam lagi dah walaupun dia mengaku diri dia Islam. Amana kalau yang Imamiyah atau Isna Asyariah ini kita tak berani nak mengkafirkan nah, tapi yang ada amalan yang di belakang ni terlalu jauh dengan amalan kita. Ada pun orang Melayu suka pada syiah, satu prinsip saja. Boleh kahwin mutah. <tuh> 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 itu saja. Itu maka ha dia yang orang Melayu tu nak syiah tu. Saya tak menafikan, dulu kita terpengaruh. Kononnya syiah lah yang berani melawan Amerika, yang melawan Yahudi. Sebenarnya kalau kita tengok pada realiti ni, Entah iya, entah tidak Mereka ni melawan Amerika Buktinya satu pun tidak ada sampai sekarang ini Peluru Iran sampai ke Ke Israel Yang ada peluru Iran sekarang tu Menembak saudara kita di Syria Yang gertak-gertak sambal Pasal saya namanya Baik Israel maupun Amerika Nak mengebum Iran Tak terbumpu Jadi itu saja Tak tahu saya yang dia bermusuh di luar macam pemimpin kita juga Kadang-kadang kalau dia sebut dia kutu Amerika Lepas tu dia berbisik telefon Bos Bukan bos bos lu Memang semuanya bos hmm. eh, Ini kita punya apa nama dia hmm. Apa nak acah je eh, Supaya rakyat kami jangan marah Okey Jadi kita tak tahulah tuan-tuan Pemimpinnya sekarang ni Kita orang Melayu macam ni Tengok kata yang pro syiar satu pun orang Arab ni semua dia adalah Apa nama dia? Berkiblat kepada mereka Awak pun sama juga Toki awak tu Syiah tu Iran tu Bosnya Amerika juga Ah ha, tu. Sekarang ni siapa yang tak berbos Amerika? Siapa yang tak berbos Amerika Amerika? Presiden Mursi hari tu Tapi telah ditumbangkan oleh Golongan Khawarij Yang memerintah sekarang ni yang memerintah Mesti sekarang inilah Khawarij Ha, berkenaan dengan khawarij yang memberontak meng kepada Sayyidina Ali itu Memang ada hadis yang sahih daripada Rasulullah SAW Allah. Yang Nabi menyebut kelak akan datang orang ha, yang khawarij lah. Nabi pernah melihat ada orang yang mengkritik Nabi Nabi berjalan di Madinah Kau percaya tak aku dan Rasulullah? Siapa dah? Itu satu Yang kedua siapa? Yang dia mengkritik Nabi dengan kasar Kata Nabi akan keluar daripada zuriat-zuriat zuriat yang macam ni maksudnya orang yang serumpun ni orang-orang yang akan memberontak dia mereka adalah orang yang paling buruk yang berjalan di muka bumi itu itu adalah golongan khawarij yang diperangi oleh Sedina Ali zaman Sedina Ali hampir 80% sebahagian yang bertaubat sebahagiannya Sedina Ali pukul habis mereka sekarang ini. sekarang ni di dalam dunia kita khawarij ni masih ada satu puak saja Namanya Puak Abadiyah Puak Abadiyah ni di antara khawarij yang agak lembut Kalau Syiah yang lembut yang dekat kepada kita Zaidiyah yang berada di, di, di Yaman, Yaman. Ha, Yang Zaidiyah ni kita tak mengkafirkan Dia samalah dengan kita Ada beza sedikit Malah di antara ulama Zaidiyah ni yang menjadi panduan kepada kita Seperti Imam ash hmm. Imam ash itu menyebut dia asalnya Puak Zaidiyah Lep. Tapi menjadi rujukan bagi orang ahli sunnah Sebab dia sama dengan orang alamat Al sunnah Dia melihat hadis dengan hadis kita Dia tak ada yang puas syiah nah, Dia sama dengan orang ahli sunnah Itu Zaidiyah Jadi yang ada dekat khawar ini kepada orang ahli sunnah Nama puas Abadiyah Yang ada Abadiyah sekarang ni di mana tuan tuan? Di Uman Ada yang kerja nanti pergi nak kerja ke Uman? Ha, kalau saya baca surat kabar Uman tu Orang bertanya kepada dia saya menceraikan isteri saya disebabkan itu, Apa yang saya nak buat Engkau telah kafir Kerana kamu ucap dua kelima syahadat dan bertobat Kemudian kau bayar kefarat itu Atau jawab mufti Saya baca waktu saya singgah di rumah Orang orang khawar ini Siapa buat dosa besar Keluar dari Islam Nak masuk Islam balik ucap dua kelima syahadat Dan bertobat Atulah Itu khawar ini Dia khawar ini dia Melakukan dosa besar Kafir Minum arak kafir Makanya yang paling ekstrim dalam apa nama dia uh, yang paling bagus kita boleh terima riwayat di antara riwayat puak-puak Islam ni boleh terima riwayat khawarij. Sebab bagi dia berbohong tu haram. Siapa yang berbohong kafir. Jadi kalau dia meriwayat hadis walaupun dia khawarij kita terima. Sebab dia anti berbohong. Aduh. Kalau syiah tak boleh. Tak halal berbohong. Apalagi ah, dia bohong Allah Allah. Itu sajalah sekedar sedikit mengenai asal usul syiah dan khawarij. Kalau kita baca di dalam bab kitab kitab akidah seperti yang tersebut dan kita sihat. Tapi untuk kembali ke pada hari ini amalan-amalan syiah itu kita melihat kepada amalan hariannya. Allah Allah. Yang paling menonjolnya yang kita perbezaan dari segi fik dan sepakat ahlu sunnah wal jamaah bahawa muta'ah itu haram bagi mereka masih kita halal. سينات لهم لا يشك ولا يشعان ذا بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المسلمين وعلى اهل الصحيحين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد ان هديتنا وقبلنا من لدنك رحمه انك انت الغفاز يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك وصلى الله على محمد وعلى أيه آله وصحبه وسلم والحمد لله السلام عليكم ورحمة